Macam mana? Pandai temirang tak? Pandai temirang tak? Ha? Akhirnya pun jatuh melang kan? Kasih gigit sikit. Amboi. Ha, cepat je joget kejap lagi nak jalan tau. Ha. Nak exercise, jalan exercise. Merajuk. Ada balik kah? Sudah pergi batu dua. Merang, ha, sudah pergi batu dua. Sekejap sikit Cik Ani. Jadi macam mana Cik Ani perasan laki curi di orang? Macam mana perasan laki curi di orang dulu? Sedih ke? Sabar je lah kan. Akhirnya underground eh. Are you happy now? You happy. So that's why you see the song lah. Alhamdulillah. No one can hurt you anymore, right? That's right. Life is very cruel. Apa lah mak?